sekarang kita sampai kat masjid Kampung Becah Sawah. Lagi 20 minit dah sembahyang Zuhur. Lepas tu insya-Allah kalau tak ada apa-apa urusan, saya akan nikah kat sini lah. Okey. Baru semoga diberkati Allah, semoga bahagiakan anak cucu. So member tetap member, okey, walaupun dah kahwin, bini nombor satu, member nombor dua, kena faham benda tu. Okey, saya mengucapkan selamat pengantin baru buat Muhammad Syukri, seorang rakan yang baik. Semoga dia berbahagia sehingga ke akhir hayat. Jangan lupa belanja kami makan ni. Hari ini merupakan hari bersejarah dalam hidup saya menjadi seorang Raja Sahri. Alhamdulillah, sebentar lagi sampailah ke rumah pengantin. Jom. Memberi sepenuh komitmen. Okay, 100% lah. So, kepada kami juga nak ambil kesempatan ni nak ucapkan terima kasih pada semua yang hadir pada majlis perkahwinan kami. Dan mak ayah yang bertugas lumus, jiran-jiran kampung, mama menakan, adik-adik. Okay, and then tadi nak cakap dah potong tadi. Kenapa keras? And then itu sajalah. Okay, bye. Bye.